ingin maklumkan kluster yang baru iaitu kluster Mambong. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan sebuah kluster baru yang telah dikesan di sebuah syarikat di Mambong. Sehingga 16 Julai 2020 jam 12 tengah hari, sebanyak 2 kes positif COVID-19 telah pun dilaporkan dalam kluster ini. Kluster ini telah dikenal pasti apabila terdapat kes kedua yang didapati positif COVID-19 semasa saringan di tempat kerja kepada kes indeks iaitu kes 8,732. Kes indeks ini telah mengalami gejala sejak 12 Julai 2020 dan dikesan positif COVID-19 pada 14 Julai 2020 di sebuah pusat perubatan. Susulan itu, siasatan dan aktiviti saringan kontak rapat telah dijalankan. Setakat ini, seramai 70 kes telah dikenal pasti dan disaring. 70 individu telah dikenal pasti dan disaring, di mana 2 kes dikesan positif, iaitu 1 warga negara Malaysia dan 1 bukan warga negara, dan 68 individu masih menunggu keputusan. Langkah pencegahan seperti proses pembersihan dan nyah kuman telah dijalankan di premis syarikat tersebut, dan punca jangkitan kluster ini adalah masih di dalam siasatan.